Baju bandar boleh pakai buat sembahyang tau. Ha. Masalah baju bandar ni kalau kita kata tak boleh pakai buat sembahyang, apa sebab? Mesti ada sebab. Al-bayyinatu 'ala mudda'i. Orang yang dakwa tak boleh, orang dakwa haram, orang dakwa salah tu kena buat mari dalil. Nampak? Al-aslu fi kulli syai'in al-ibahah. Asal tiap-tiap satu dia harus dulu. Jadi kita jawab baju bandar boleh buat sembahyang. Patut kata tak boleh, apa sebab? Pasal asal hukum harus dulu. Betul tak? Apa sebab dalil? Sebab dia bandel. Tak ada. Sebab tu syarat syah semayang. Di antaranya, iaitu pakaiannya suci daripada najis. Baik, baju bandel suci tak daripada najis? Kalau kita basuh suci, boleh buat semayang tak? Boleh ya. Tapi kalau baju beli Mekah, dah ada najis, boleh buat semayang tak? Dalih kau. Dia tak kira bandel, tak bandel. Suci daripada najis. Faham? Haa.